السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha Anta khayru man zakkaha Anta waliyuha wa maulaha amma ba'd Alhamdulillah syukur pada Allah Azza wa Jalla. Kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia Yang Allah Ta'ala beri kepada kita bersama pada pagi ini dan insya Allah pada pagi ini kita akan membahas satu perbahasan daripada risalah yang baru. Risalah Fiqh al Qulub kita dah selesai pada tahun lepas. Jadi ini kuliah saya yang pertama untuk tahun ni 2026 di masjid ni kita menyambung pada perbahasan yang baru iaitu risalah fiqh asmaul husna daripada nama risalah tu apa yang kita akan bahas yang kita akan bahas dalam fik asmaul husna ini ialah macam mana cara yang betul untuk berinteraksi dengan nama-nama Allah Azza wa Jalla yang mulia tu kita tahu bahawasanya nama-nama Allah Azza wa Jalla yang maklum dalam makluman kita ni ialah 99 nama berdasarkan hadis dan juga mungkin kerana alunan asmaul husna tu ialah satu benda yang hidup dalam masyarakat kita tapi walaupun ianya dapat dilantunkan dengan fasih lidah dapat menyebutnya masih lagi belum tentu lidah yang fasih itu disusuli dengan kefahaman yang benar terhadap nama-nama Tuhan Risalah itu ialah risalah yang ditulis oleh satu orang tokoh ulama daripada Madinah yang masih lagi hidup sekarang iaitu Syekh Dr. Abdul Razak Al-Badr dan perbahasan pada pagi ini walaupun tak ada buku buku secara fizikal kalau ada pun buku dalam bahasa Arab kalau ada pun terjemahan dalam Indonesia tapi dengan nikmat Allah Azza wa Jalla tuan-tuan boleh tengok dalam aplikasi telefon masing-masing tak kiralah pakai iPhone ke pakai Android ke dia ada satu apps yang telah dijana oleh tim Dr Firanda di Indonesia apps tu nama dia Bekal Islam. Tonton boleh tengoklah telefon masing-masing. Bekal Islam. Dia ada lambang warna hijau tu. Tonton boleh download memang apps tu di bawah Ustaz Firanda Andirja Official tuan-tuan boleh download boleh open tengok dan bila mana selesai download tu dia ada beberapa pilihan yang kita kena pilih yang nak bahas pada pagi ni ni ada teks dia dalam tu tuan-tuan boleh buka apps dia dia ada tulis Asma'ul Husna' Dalam Asma'ul Husna tu Dia ada petak Asma'ul Husna umum Lepas pada tu boleh tengok Yang pertama Dia ada buku-buku PDF tu Yang kita nak bahas ni Yang pertama kita akan bahas ialah Urgensi mempelajari Asma'ul Husna Ataupun bahasa Melayu kita Kepentingan mempelajari Asma'ul Husna Alhamdulillah benda ni sudah wujud Dan Allah Ta'ala beri kemudahan pada kita Kebetulan benda ni dah ada di tangan kita dia menutup lagi hujah. Kita payah nak belajar ilmu, tak ada ada hujah. Sebab hari ni boleh katakan telefon ni semua orang ada. Kita orang hanya download apps Bekal Islam tu di situ dan tengok bahagian Asmaul Husna dan tengok bahagian Asmaul Husna secara umum. Sebab memang kolom Asmaul Husna tu ialah ambil daripada kitab Fiqh Asmaul Husna. Sebab penulis kitab Fik Asma'ul Husna ni ialah Mushrif ataupun supervisor kepada Dr. Firanda waktu di Universiti Islam Madinah untuk PhD dia. Jadi, banyak risalah-risalah Syekh Dura Badar ni diterjemah dan di-upload masuk dalam app ni. Kena download lah. Bagi yang nak ilmu, yang tak ada ilmu ataupun yang tak nak ilmu, ikut sekali Pandai-pandai lah. jawab, Tuhan. Cuma nak sebutnya, itu ialah kelebihan yang dah ada sekarang. Okay. Jadi perbahasan kita pada pagi ni, tuan-tuan boleh download tengok urgensi mempelajari Asmaul Husna. Ada 30 muka surat, tapi kita tak bahas 30 muka surat tu. Sikit je kita nak bahas pada pagi ni. Sebab perlu untuk kita belajar tentang Asmaul Husna ni. Kalau kita perhati tengok, dalam al-Quran, Allah Azza wa Jalla empat kali sebut kalimah Asmaul Husna. Empat kali disebut dalam Al-Quran. Kalau kita buka dalam Al-Quran, di mana kalimah Al-Asma'ul Husna disebut? Pertama dalam surah Al-A'raf. Kedua dalam surah Taha. Ketiga dalam surah Al-Isra' dan yang terakhir dalam surah Al-Hashr. Dalam surah Al-A'raf, Allah Ta'ala sebut pada ayat yang 80 180 A'udhu billahi minasyaitanir rajim Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun maksud dia walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha dan Allah Taala itu mempunyai nama-nama yang baik mulia maka serulah dan berdoalah kepadanya dengan nama-nama tersebut. Wa ladzina yulhiduna fi asma'i dan pulaukanlah orang-orang yang berpaling dari kebenaran dalam masa menggunakan nama-namanya. Sayujazau nama Sayu ma kanu ya'malun. Mereka akan mendapat balasan mengenai apa yang mereka telah kerjakan. 180 Al-A'raf. Allah Ta'ala sebut walillahil asma'ul husna fadu'uhu biha Allah Ta'ala itu padanya nama-nama yang indah al asma' nama-nama al husna yang indah paling indah al husna tu dari segi kategori kalimah kalau kita belajar bahasa Arab ianya mu'annaf feminim sifat keperempuanan bukanlah nak sebut Nama-nama Tuhan ni dia cenderung ke arah keperempuanan tapi kita kena belajar cara penataan bahasa oleh masyarakat Arab. Orang Arab bila mana dia nak menyifatkan satu benda tu mulia, maka dia akan sifatkan ataupun dia akan guna kalimah itu dengan sifat muannas. Kemuncak kemuliaan. Tuhan sebut pada ayat 180 bagi Allah Taala itu nama-nama yang mulia yang baik. Berdoalah dengannya. Kita disuruh oleh Allah Taala untuk berdoa. Allah Taala sebut wa qala rabbukum astajib lakum. Dan katakanlah wahai Muhammad kepada kaummu minta doa pada aku. Aku akan mustajabkan doa. Tapi ada cara dia. Cara dia ialah guna asmaul husna tu cara dia dan doa tu pula Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran mestilah disusuli dengan beberapa tata cara dia beberapa ayat-ayat yang Tuhan sebut antaranya ialah fadu'ullaha mukhlisina lahuddi berdoa lah kamu kepada Allah dengan jiwa yang ikhlas tu yang pertama yang kedua ud'u rabbakum tadarruan wa khufiyah. Berdoalah kamu kepada Allah dalam keadaan rendah diri dan juga suara yang perlahan. Jadi ada beberapa benda tentang doa. Doa ni kena belajar bagi faham elok. Bagi orang yang nak berdoa lah, bagi orang yang tak nak berdoa aku sekatilah. Nak sebutnya di sini ialah pelajaran tentang doa ni ditekan dalam al-Quran dan benda yang berkait dengan doa ni lah kena tahu nama-nama Tuhan yang nak disku dan nak diselip dalam doa bahkan kalau kita perhati kalau tuan-tuan yang ada apps tu yang dah buka dalam bab urgensi mempelajari asma'ul husna ni kita boleh tengok ada muka surat yang ke tujuh iaitu nombor dua dia sebut situ banyak ayat yang memerintah untuk mempelajari nama-nama Allah dalam ni penulis dia senaraikan banyak dalil-dalil pada Quran yang dalam ayat Quran tu Tuhan sebut fa'lamu ataupun i'lamu dalam ayat Quran tu Tuhan sebut fa'lamu ataupun i'lamu maksudnya belajarlah ambil tahulah benda ni dengan buat takti sedang berurusan dengan Tuhan ni bukan berurusan dengan orang biasa bukan berurusan dengan pihak yang kita nampak macam orang biasa-biasa kalau dengan ini bak akhlak pada Tuhan kita sangat menitik beratkan tentang akhlak sesama manusia tapi akhlak dengan Tuhan tak tahu apa tak tahu nama-nama Tuhan tak tahu nak panggil macam mana tak tahu nak seru macam mana tidak dipelajari benda tu secara khusus dan tidak ada penekanan pun sebab tu saya rasa benda ni penting untuk di perkenalkan walaupun waktu habis kitab fiq uluk tu pada bulan lepas saya duk fikir nak sambung kitab apa saya pun duk tengok jadual masjid tuanku ni ada kuliah-kuliah yang berulang kitab sama Riyadus Salihin dua pun sirah ada tiga balance tak tuan-tuan tuan-tuan jawab sendiri lah tanya AJK macam mana tapi sebenarnya kuliah-kuliah masjid ni dia kena ada subjek-subjek yang merangkumi semua yang ada dalam agama. Antara benda yang tidak disentuh di kebanyakan masjid di Perlis ni, maaf sebut, faraid. Jarang jumpa. Masjid yang bercakap tentang pembahagian harta pusaka. Jarang jumpa. Bab muamalat padahal kita ada universiti yang ada ramai pun syarah muamalah tak tahulah apa benda yang yang menghalang padahal hari ni buat jual beli orang banyak beli barang online orang mudah kena scam apa semua orang banyak simpan emas apa semua tidak ada penekanan jadi kena balance kan balik benda tu ha, ni kita tahun baru ni boleh lah sebut benda-benda macam ni, ni jangan duk checklist duit lampeng je checklist juga benda-benda ni supaya balance ha, supaya kita nampak sebab saya nampak Duk tengok mula-mula saya ada rasa nak baca kitab kabar eh, tiba-tiba tengok kabar eh dah ada, dah orang kuliah. Kita tak nak kuliah benda-benda yang berulang. Benda-benda yang rasanya sama. Dan benda ni perlu diambil perhatianlah untuk orang yang mengurus supaya dia tidak berlaku, jangan buat majlis ilmu di masjid ni asal bagi ada je. Akhirnya dia tak beri kesan pada masyarakat padahal dulu kita tengok kegemilangan umat Islam ilmu-ilmu yang dipelajari yang mahal ilmu yang duduk di masjid ilmu tempat lain pun mahal juga cuma nak sebutnya ilmu yang berada di masjid sebab di masjid ni dia ada satu kelebihan khusus yang tak ada tempat lain cantik mana tempat lain tu tuan indah tak ke mana tempat lain mempelajari ilmu di masjid walaupun masjid tu berlantaikan tanah beratapkan benda yang simple pahalanya jauh lebih besar berkatnya jauh lebih sebab Nabi sebut khusus umum tentang pengajian di sini cuma ialah suasana masyarakat yang tidak berapa melihat benda itu mustahak dan orang-orang yang ada ilmu pun tidak berkeliling di tempat yang sepatutnya dia berkeliling dan akhirnya dilihatlah tangkap muat bagi ada inilah satu benda yang tak sepatutnya berlaku tambah-tambah kalau kita tengok laungan-laungan uh, tentang ilmu laungan-laungan tentang sunnah rasul itu ialah benda yang sentiasa bergema di sini dan tak sepatutnya benda seperti ini berlaku itu sikit saya nak sebut lah nak marah tak nak marah duli lah tapi itu tanggungjawab saya nak kena beritahu juga okay. jadi antara benda yang nak kena sebut tentang bab asma'ul husna ni ialah Allah Ta'ala sebut lebih pada 30 kali dengan kalimah wa'lamu ataupun i'lamu lebih pada 30 kali tak? bahkan kata Ibn Taymiyah Allah Ta'ala sebut tentang nama-nama dia kena belajar nama dia lagi banyak daripada Allah Ta'ala sebut tentang makanan, minuman, makhluk segala apa yang ada di dunia lebih banyak Tuhan sebut tentang ...tahu nama dia... ...maknanya mustahak... ...contoh... ...ayat yang pertama Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran... ...tertampak perlunya belajar tentang nama-nama dia yang mulia... ...iaitu surah Al-Baqarah ayat 194... ...wattaqullah wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin... ...bertakwalah kamu kepada Allah... ...dan ketahuilah Allah Ta'ala itu bersama dengan orang yang bertakwa... ...perkataan wa'lamu ada, Wa ada di situ... ...perkataan wa'lamu ada di situ perintah untuk belajar mengetahui nama Tuhan kemudian surah Baqarah ayat 209 fa'lamu anna Allah azizun hakim ketahuilah bahawa Allah maha perkasa lagi bijak sana maha perkasa lagi bijak sana nak kena tahu, nak kena belajar kemudian sebut lagi dalam surah Baqarah ayat 231 wa'lamu anna bi bikulli shay'in alim ketahuilah kamu Allah Taala itu mengetahui segala sesuatu Surah Baqarah lagi ayat 233 wa'lamu anna allaha bima ta'maluna ta basir ketahuilah bahwasanya Allah Taala itu maha melihat apa yang kamu kerjakan Surah Baqarah ayat 235 Tuhan sebut wa'lamu anna allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu untuk surah Baqarah ni nak sebut banyak lah. lebih daripada 5 kali berulang kalimah wa'lamu, wa'lamu, wa'lamu tu diulang banyak kali maksud wa'lamu kita nampak dia punya struktur kalimah tu wa'lamu, i'lamu, ilmu, ta'allum semua duduk dekat-dekat Mani perintah untuk belajar, perintah untuk mengetahui nama-nama Tuhan. Sebab itulah hari ini doa-doa yang dipanjat tidak ada titik temu dengan hati. Lidah sebut, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azaban nar. Sebut, Rabbana, Rabb, sebut. Tapi dia kosong. Baca doa Nabi Ibrahim, baca doa Nabi Ismail. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tapi sampai part as samiul alim tu dia kosong sebab apa baca dah doa macam tu jawapan-jawapan yang menunjukkan tiada penekanan yang begitu serius tentang bab doa dan juga tentang bab asmaul husna secara khusus asmaul husna bukan cerita alunkan nasaluka bukan yang tu Asmaul Husna ialah satu benda yang berjalan dalam kehidupan kita. Sebab tu kalau kita tengok nabi pernah tanya kepada seorang sahabat yang mulia bernama Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab ni digelar ataupun dipanggil dengan nama samaran dia iaitu Abu Munzir. Satu hari nabi tanya kepada Ubay bin Ka'ab, tahu tak dalam Quran ni ayat yang paling agung dia pun jawab ayat kursi ayat 255 surah bakarah lalu Nabi pun tepuk dada dari Nabi kata Allah Ta'ala telah memenuhi dirimu dengan ilmu sebab apa tuan-tuan? sebab ayat kursi tu ialah ayat yang paling banyak berulang nama Tuhan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qiyyum la ta'khudhu sinatun wa la na'un lahu ma fis samawati wa ma fil ardi sampailah habis wa huwa aliyul azim diulang banyak kali nama Tuhan dalam tu sebab apa ayat tu agung sebab ulang banyak kali nama Tuhan dalam tu sebab apa ayat tu menyebabkan penjemput pembacanya kepada syurga menjemput pembacanya pada syurga nabi sebut dalam hadis siapa yang baca selepas selesai daripada salat jadikan dia sebagai wirid tidak ada yang menghalang dia ke syurga melainkan dengan membaca melainkan dengan kematian bagi sesiapa yang membaca ayat kursi kelebihan siapa baca sebelum tidur dijauhkan daripada gangguan syaitan syaitan tak suka orang mengaji bab tuhan kalau orang tu dia boleh tak suka mengaji bab tuhan tuan-tuan nak kata apa orang tu adik beradik pak menakan dia syaitan tak suka mendekati orang yang belajar tentang nama-nama tuhan syaitan tak suka Tuan, tuan boleh bayang orang yang baca ayat kursi syaitan tidak mendekati. Nabi sebutlah la yuqarribuka syaitan hatta yusbih. Tidak mendekati syaitan orang yang baca ayat kursi sehingga pagi, sehingga dia bangkit. Apatah lagi yang mempelajari, baca je, baca. Ni belajar. Dan sebab tu jugalah kita tengok dalam zikir yang Nabi hajar pada kita hmm. la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir zikir ini 100 kali pagi terjaga daripada syaitan sampai petang sebab dalam nama-nama Tuhan ini dia ada nama pada zatnya dan juga ada nama yang merupakan sifatnya dan dalam bab nama-nama Tuhan ni lah kelompok-kelompok sesat menggelincirkan orang Islam daripada memahami nama Tuhan yang betul sebab tu kita tengok macam kelompok Khawarij dan juga Mu'tazilah sebahagiannya mereka kata nama-nama Tuhan ni ialah kosong dia hanya sekadar nama tak ada apa pun contoh kita baca Bismillah Bismillahirrahmanirrahim apa maksud Ar-Rahman apa maksud Ar-Rahim yang tu akan datang kita akan bahas cuma dalam Ar-Rahman tu dia ada nama bagi Tuhan dan dia ada sifat bagi Tuhan nama bagi Tuhan ialah Ar-Rahman sifat bagi Tuhan ialah Ar-Rahmah lil makhluk memberi rahmat pada makhluk nama dan sifat sekali sifat Tuhan ialah dia memberi rahmat dan dia bersifat dengan rahmat kepada makhluk-makhluk dia jadi nama dan sifat sekali dia bukan macam kita. Contoh kita, kita nama Mukhlis. Maaf lah kalau orang yang ada nama Mukhlis ni. Letaklah Ahmad Mukhlis ke apa apa saja. Mukhlis maksud dia apa? Ikhlas. Nama dia, dia ikhlas ke tak? Tak tahu lagi. Nama je. Tapi kalau Tuhan bila mana dia kata dia Ar-Rahman, dia memang penyayang. Berapa ramai orang yang nama Abdul Rahman? hamba pada si, hamba pada Tuhan yang bersifat rahmat dia cengih tengok orang apa semua pun kira nak marah kira nak tengking orang tiada rahmat dalam hati dia pemilik nama saja, bukan pemilik sifat tapi untuk Tuhan tak bila mana dia kata dia al-wahab pemberi bila mana orang minta makhluk minta pada dia dia akan beri dia akan beri beza dengan sebahagian orang nama je Abdul Wahab tapi tai indo masing kupik apa kupik ni orang pato timur panggil kedekut yang sangat luar biasa nama Abdul Wahab tak boleh bagi apa sebab dia hanya nama dia bukan sifat tapi untuk Allah Azza wa Jalla dia nama beserta sifat semua yang kita dok tengok dalam 99 nama-nama Tuhan itu ada pada zat Allah Azza wa Jalla sebab tu empat benda yang saya nak sebut sebagai kesimpulan saya tak nak sebut banyak hari ni sebab dia lebih pada pembukaan, mukaddimah sahaja okay. apa yang kita nak ambil pada pagi ni sebagai keedah-keedah dasar berinteraksi dengan nama-nama Tuhan yang pertama nama-nama Allah itu sifatnya husna semuanya indah bukan saja-saja gubah tak tu yang pertama yang kedua, nama Allah itu sekaligus dengan sifat. Nama dia dan sifat dia. Beza dengan kita, nama saja. Sifat belum tentu. Yang ketiga, nama Allah itu unlimited. Tidak terhad. Walaupun yang kita duduk mengaji, 99. Ha, tapi dia tidak terhad. Kepada 99 tu sahaja. Dan yang keempat, nama Allah Azza wa Jalla itu ianya tauqifiyah tauqif maksudnya ialah mesti ada nas daripada Al-Quran dan hadis tak boleh kita reka sendiri contoh kita beri pada Tuhan ni wajib al wujud boleh panggil Tuhan wajib al wujud tak boleh sebab dia tak menamakan diri dia seperti itu walaupun kita mengaji akidah ada perbahasan wajib al wujud ni nama-nama Tuhan sifatnya tauqif mesti datang daripada nas sama ada daripada hadis ataupun daripada al-Quran. Jadi itu empat benda yang saya nak sebut pada pagi ini sebagai mukadimah awal untuk kita berinteraksi dengan al-asmaul husna. Dan kita akan tengok juga dalam perbahasan risalah ni apa yang dibahas oleh para ulama sebagai nama-nama yang disangka nama Tuhan dan dalilnya ada dalam al-Quran dalilnya ada dalam al-Quran tapi istilah yang digunakan ialah ambiguity ataupun Indonesia dia panggil ambigu ambigu ni maksud dia apa ambigu ni ialah perkataan yang merujuk kepada lebih pada satu tafsiran contoh dalam Quran Tuhan sebut wa makaru wa makrullah wallahu khairul makirin Allah Ta'ala membuat perancangan Mereka buat perancangan Allah Ta'ala buat perancangan Dan Allah Allah Dan Allah Ta'ala itu sebaik perancang Boleh tak kita panggil Tuhan dengan nama dia Al-Makir Tuhan yang bersifat perancang Pembuat konspirasi Kalimah Makaru Dan Al-Makirin Khairul Makirin itu Dia panggil Ambiguity Banyak maksud jadi para ulama sebut dia bukan asmaul husna walaupun ada dalam Quran. Sebab dia ada maksud yang berbagai-bagai. Apa maksud Tuhan buat konspirasi? Konspirasi baik ke konspirasi jahat? Tak. Sebab apa? Sebab nama itu dia tak kena dengan al-husna. Al-husna maksudnya yang indah. Sebab konspirasi jahat pun duduk dalam al-makir. Konspirasi baik pun duduk dalam al-makir. Nah, jadi itu kita akan bahas pada perbahasan yang akan datang. Cuma untuk pagi ini, kita rengkah-rengkah, hanya, orang kata apa, sentuhan awal, untuk nampak, apa kepentingan-penting, kita berinteraksi dengan, Al-Asma'ul Husna ni, sehingga para ulama' letak, namanya ialah, Fiqh Asma'ul Husna. Kita berpada situ untuk pagi ini, Moga Allah Ta'ala berahmat dan berkat, setakat itu saja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh